Lama tidak mendengar perkhabaran aktris dan pengacara serba boleh Wardina Safiah yang pernah popular dengan sitkom Spana Jaya. Pelakon berdarah kacukan itu kini sudah menetap di Brisbane, Australia. Walaupun jarang kelibatnya kelihatan di kaca televisyen, tetapi Wardina cukup aktif dalam laman sosial. Memandangkan Wardina jarang berkongsi gambar keluarga, namun kali ini ia mendapat perhatian ramai, terutama dua anak daranya yang semakin dewasa. Jika korang masih baru di channel kami, jom ramai tekan subscribe dan like sebagai tanda sokongan. Tak best betul kalau followersnya tidak memuji kecantikan Wardina yang tidak dimamah usia dan kelihatan muda. Bukan itu sahaja, netizen turut memuji kecantikan anak sulungnya, Amna Nafisa, yang semakin membesar dan mengikut kejelitaan bondanya Wardina. Bahagia bersama suami dan anak tercinta, Wardina menjadikan ikatan kekeluargaannya sebagai kekuatan dirinya untuk menjalani tugas sebagai seorang anak seni sekaligus sebagai ikon yang disegani ramai. Siapa sangka, walaupun telah bergelar ibu kepada tiga orang anak, Wardina telah mengatur strategi dan perancangan rapi dalam kehidupannya. Beliau kini sudah selesai pengajiannya dalam bidang psikologi yang menurutnya berasa terpanggil untuk membantu golongan yang memerlukan dari sudut itu. Bercerita mengenai perkembangan terbarunya, Wardina berkata dia kini sibuk menjalankan aktiviti berkaitan khidmat sosial dan kemasyarakatan. Dia juga bercadang untuk membuka pusat kaunseling dan asuhan. Difahamkan anak sulung Wardina iaitu Amna Nafisa turut mewarisi kebijaksanaan ibunya. Gadis berusia 18 tahun itu telah berjaya menamatkan pengajian International Diploma Program iaitu program pra-university melibatkan pelajar berusia 16 hingga 19 tahun. Wardina Safiah Fadlullah Wilmot dilahirkan pada 5 Jun 1979 ialah seorang bekas pengacara, model dan pelakon Malaysia. Beliau memulakan kejayaan pengacaraan dan lakonan setelah aktif sebagai model dan bertanding dalam pertandingan akhir Dewi Remaja 1997-1998 anjuran majalah remaja. Beliau merupakan antara pelakon wanita bertudung lituk pertama di Malaysia yang muncul dalam watak utama filem, iaitu menerusi lagi-lagi senario pada tahun 2001. Wardina mempunyai darah campuran Australia di sebelah bapanya dan Melayu Aceh di sebelah ibunya. Berketinggian 5 kaki 6 inci, beliau telah pun mendirikan rumah tangga bersama arkitek Ikwan Johari pada September 2002 dalam sebuah majlis yang mendapat liputan meluas media. Sebelum berubah imej dan berkahwin, beliau pernah dikaitkan menjalin hubungan dengan penyanyi kumpulan KRU yang juga pelakon, pengarah dan penerbit terkenal Yusri Abdul Halim. Ketika perkahwinan Yusri dan Era Fazira berlangsung pada 10 Jun 2003, Wardina dan suami Hadi memeriahkan majlis. Tahun 2000, Wardina nekat mengenakan hijab kepala dan melupakan kerjaya peragaannya. Penhijrahan itu mendapat reaksi positif, malahan Wardina dikatakan sebagai pelopor kepada wanita bertudung untuk terus aktif dalam bidang seni biarpun berdepan sedikit halangan. Jun 2011, Wardina Safiah telah menimbulkan kontroversi apabila hadir memberi ceramah keibubapaan yang tanpa disedarinya merupakan majlis mesra rakyat anjuran sebuah parti politik pembangkang. Namun, Wardina Safiah sangat terkejut apabila kehadirannya telah dimanipulasikan sehinggalah ada pihak menuduh kononnya dia cenderung kepada PKR selain menyokong Perhimpunan Haram Bersih 2.0. Awal 2018, penampilan beliau telah menjadi perhatian umum apabila memberi nasihat yang sangat berguna kepada semua pakcik dan makcik di Simpang Renggam sebelum pilihan raya umum ke-14. Dengan perwatakan alim dan bersopan santun, telah menjadikan calon PRU Simpang Renggam Dr. Mazli Malik menang dengan bergaya. Dah habis, tunggu dulu, korang pasti tak mahu ketinggalan atau terlepas menonton video-video sebelum ini. Menantu Empire Mofas yang menting jelita dan dirindui lakonannya menghampiri 20,000 views. So korang jangan lupa tonton dan tambahkan views ya.